Assalamualaikum Fat, Rina, apa Salam. khabar? Oh, dah excited baju Melayu, indah sungguh baju kurung. Kan? Kalau kita dapat lihat di belakang saya ni, terletak kira-kira 200 meter dari tempat saya berdiri ni adalah Tambak Johor, salah satu laluan darat Oh, bagi asyik baiklah. Boleh menghubungkan betul. Singapura dan Malaysia. Yang pastinya apa yang dijangkakan pada Aidilfitri ini yang akan disambut pada sama ada esok Sabtu ataupun esok ataupun Sabtu, dijangkakan 2 juta kenderaan bakal menggunakan dua laluan darat memasuki Malaysia, iaitu melalui kompleks bangunan Sultan Iskandar dan juga kompleks Sultan Abu Bakar. Dan ini adalah laluan pertama. Laluan kedua ialah terletak di Gelang Patah. Okay? Dan apa yang pasti, kita tak boleh elakkan hubungan simbiotik antara kedua-dua negara, di mana bukan sahaja kita bergantung kepada hubungan kekeluargaan, malah ia juga menjadi nadi ekonomi antara dua-dua negara. Dan semalam juga, bagi memastikan kesiapsiagaan kedua-dua laluan ini, Menteri Besar Johor, Dato' Onn Hafiz Ghazi, turut melakukan lawatan mengejut bersama dengan para esko dan juga pegawai-pegawai atasan Jabatan Immigration contohnya, dalam melihat sendiri apakah keperluan dan adakah anggota dan juga sistem yang sedia ada ni bersiap sedia ataupun berada dalam kesiapsiagaan sepenuhnya bagi memastikan tidak berlaku kesesakan. Kalau kita lihat pada 16 April lalu, banyak rungutan-rungutan daripada pengguna Tambak Johor dan juga laluan kedua, di mana lebih 600,000 kenderaan menggunakan laluan kedua-dua laluan ini, dan ada yang tersangkut antara 7 hingga 13 jam, Rina, Fad. Dan pastinya apa yang telah dilakukan oleh Menteri Besar Johor semalam dan beberapa kali turun ke laluan kedua dan juga Tambak Johor, menegur, memberi teguran kepada Jabatan Immigration untuk meningkatkan sistem dan menambah keanggotaan bagi memastikan setiap kaunter yang berada di Tambak Johor dan juga laluan kedua beroperasi sepenuhnya. Dan satu lagi, jika kita menyambut Aidilfitri esok, insyaAllah, ataupun Sabtu, yang pastinya ramai warga Singapura akan menyeberang lintasan ini bagi bertemu dengan sanak saudara, keluarga ataupun pulang ke kampung. Dan satu nasihat yang saya terima daripada rakan-rakan di Jabatan Immigration ialah pastikan kad anda, touch and go anda, cukup ni, cukup baki bagi memastikan anda apabila telah tiba di checkpoint ataupun CIQ, anda tidak mengganggu aliran trafik. Kerana apabila anda tidak cukup baki, anda terpaksa turun dan tambah nilai, dan ini menyebabkan kesesakan yang begitu yang akan menyebabkan kesesakan yang begitu panjang pada kenderaan sebelum di belakang anda. Jadi itu nasihat antara nasihat Jabatan Immigration kepada pengguna-pengguna jalan raya daripada Singapura. Dan juga ada juga peluang untuk anda dari Singapura, seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, peluang untuk anda melangsaikan saman tertunggak yang telah anda terima bagi tahun 2000 dan sebelumnya. Hanya RM50 bagi setiap saman. Tapi pastikan ini peluang anda untuk menyelesaikan segala saman-saman anda, dan pastikan anda mematuhi segala peraturan lalu lintas di Malaysia, terutama di lebuh raya, sikap toleransi dan bertolak ansur, jangan berebut-rebut. Kita semua nak balik kampung, dan kepada warga Singapura, selamat pulang ke kampung. Dan kepada Rina dan juga Fad dan warga kerja di Sri Pentas, terima kasih. Saya Zul Hazri Wakar. Itu saja daripada saya di Tambak Johor.